Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya doakan semoga semua pelajar tingkatan 6 yang mengikuti sesi pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini sentiasa sihat dan sentiasa bersemangat untuk meneruskan pembelajaran dalam aspek tata bahasa. Saya, Cikgu Zrita binti Osman dari Pusat Tingkatan 6 SMK Sungai Ara akan berkongsi ilmu dengan pelajar untuk menyampaikan satu topik yang sangat digeruni oleh pelajar, iaitu analisis kesalahan tata bahasa. Untuk makluman semua pelajar, hari ini cikgu harap para pelajar dapat memberikan tumpuan sepenuhnya untuk menganalisis kesalahan tata bahasa ini berdasarkan jenis-jenis kesalahannya. Baiklah, cikgu akan menghuraikan objektif pembelajaran kita hari ini. Objektif pertama, pelajar dapat mengenal pasti kesalahan tata bahasa dalam ayat berdasarkan jenis-jenisnya. Objektif kedua, pelajar dapat menjelaskan sebab kesalahan dalam ayat dan objektif ketiga, pelajar dapat membetulkan kesalahan ayat dalam pertuturan dan penulisan. Sila baca dan hayati kata-kata hikmat yang dipaparkan ini sebagai motivasi untuk pembelajaran kita. Dalam kehidupan harian, kita perlu beristiqamah dan jangan bersikap bangga diri. Mari kita sama-sama menghayatinya. Ketika burung hidup, semut adalah makanannya. Tetapi bila burung mati, semut pula akan memakannya. Sebatang pokok boleh buat berjuta batang mancis. Tetapi sebatang mancis pula boleh membakar sejuta batang pokok. Keadaan boleh berubah, boleh berbalik sekelip mata pada bila-bila masa. Jangan sesekali melukai atau menyakiti seseorang dalam hidup kita ini. Kamu mungkin berkuasa hari ini, tetapi Allah lebih berkuasa darimu. Pelajar sekalian, ingatlah dalam hidup ini kita perlu berbaik sangka dengan semua orang demi kesejahteraan hidup. Baiklah, berbalik kepada topik pelajaran kita hari ini, cikgu harap para pelajar telah menghayati maksud kata-kata hikmat tadi. Semasa pelajar membaca petikan kata-kata ini tadi, dapatkah pelajar kenal pasti beberapa kesalahan bahasanya? Bagus, terdapat beberapa kesalahan bahasa dalam bait-bait tadi. Cuba lihat dan kenal pasti kesalahan-kesalahan penggunaan kata tersebut. Ya, pelajar-pelajar, kesalahan yang telah dikenal pasti ialah perkataan adalah bila, berjuta dan darimu. Perkataan yang betul penggunaannya adalah seperti yang berikut. Adalah, sepatutnya ialah. Bila, sepatutnya apabila. Berjuta, sepatutnya berjuta-juta. Dan darimu, sepatutnya daripadamu. Baiklah para pelajar, pelajaran kita hari ini akan mengupas sebab-sebab kesalahan tata bahasa dan membetulkan semula kesalahannya. Cikgu harap semua pelajar telah bersedia dengan alat tulis dan buku nota. Sebagai permulaan, cikgu akan memberikan konsep analisis kesalahan tata bahasa. Analisis kesalahan tata bahasa ialah kesalahan bahasa yang merujuk kepada bentuk bahasa yang binaannya menyalahi peraturan yang ditetapkan. Sebagai contohnya, dalam kata-kata hikmat tadi, perkataan bila salah kerana perkataan bila merujuk kepada kata tanya dalam ayat pernyataan. Sepatutnya menggunakan kata hubung keterangan apabila untuk menunjukkan keterangan waktu. Masalah kesalahan bahasa wujud kerana bahasa digunakan untuk berkomunikasi secara lisan atau tulisan.
Kita sering melakukan kesalahan atau kesilapan semasa bertutur atau menulis. Puncanya adalah disebabkan sikap kita yang alpa, tidak faham hukum bahasa dan tidak peduli kesalahan yang dilakukan. Baiklah pelajar, terdapat 6 jenis kesalahan bahasa, iaitu pertama, ejaan, kedua, tanda baca, ketiga, diksi, keempat, morfologi, kelima, sintaksis dan keenam, penanda wacana. Dalam menjawab soalan peperiksaan tentang analisis kesalahan tata bahasa, terdapat 3 tugasan soalan yang perlu dikuasai oleh pelajar, iaitu pertama, pelajar perlu mengenal pasti kesalahan tata bahasa dalam petikan yang diberikan. Kedua, pelajar perlu menyatakan sebab kesalahan pada ayat. Dan ketiga, pelajar perlu melakukan pembetulan pada ayat yang salah tersebut. Oleh itu, tugas pelajar adalah untuk mengenal pasti ketiga-tiga aspek dalam petikan pendek tentang pelbagai isu umum yang diberikan. Kesalahan yang pertama ialah ejaan. Contohnya, kesalahan imbuhan apitan me-i bagi perkataan menaluki yang sepatutnya dieja sebagai menaluki, iaitu hanya ada satu huruf K. Selain itu, terdapat kesalahan imbuhan apitan meng-kan bagi perkataan menggalakkan. Terdapat juga kesalahan ejaan kata nama yang menggunakan imbuhan awalan pra yang dieja terpisah. Perkataan prabaya perlu digabung ejaannya. Kesalahan ejaan klitik kau juga perlu digabungkan ejaannya kerana perkataan yang mengikutinya menjadi penanda pasif, iaitu berikan. Pelajar sekalian, kesalahan yang kedua ialah tanda baca seperti tanda koma, titik, koma bertitik, titik bertindih, tanda soal, tanda sempang dan tanda seruan. Contohnya, wow, seronoknya. Selepas kata seruan wow, perlu diikuti tanda koma dan diakhiri dengan tanda seruan. Bagi kata bilangan ordinal ke-17, kesalahannya ialah tiada tanda sempang selepas kata sendi ke yang diikuti angka 17. Kesalahan yang ketiga ialah diksi, iaitu menggunakan perkataan yang salah mengikut maksud konteks ayat. Contohnya, perkataan mengintai. Muka bayi yang sedang tidur sepatutnya merenung atau menatap muka. Contoh lain, kawasan pendalaman, iaitu perbuatan mendalamkan sesuatu, sepatutnya kawasan pedalaman. Diberi inisiatif yang bermaksud usaha, salah. Sepatutnya diberi insentif yang bermaksud ganjaran. Kita beralih kepada kesalahan yang keempat pula. Aspek morfologi, iaitu kesalahan perkataan, imbuhan dan kata tugas. Kesalahan penggandaan, iaitu jenis kata yang menunjukkan jamak seperti sesungut-sesungut menjadi sesungut, amat kacau bilau menjadi kacau bilau, saling sayang menyayangi, salah kerana saling sudah menunjukkan jamak. Pembetulannya ialah saling menyayangi. Saudara mara pula salah kerana memerlukan tanda sempang untuk kata ganda. Kesalahan imbuhan kata kerja. Kesalahan ini berlaku dalam ayat yang menggunakan kata kerja tanpa imbuhan awalan ter, mem atau imbuhan lain yang sesuai untuk proses pengimbuhan. Contohnya, senyum menjadi tersenyum dan baca menjadi membaca. Kesalahan morfologi seterusnya ialah penggunaan kata tugas, iaitu
kata hubung yang melibatkan jenis kata hubung. Kesalahan yang mana menyebabkan sepatutnya menjadi yang menyebabkan. Sebab kesalahan kata mana ialah kata tanya yang hadir dalam ayat penyata. Ayat seterusnya, kesalahan penggunaan kata tanya bila. Pembetulannya ialah apabila, iaitu kata hubung keterangan yang menunjukkan waktu. Ayat seterusnya, kesalahan unsur lewah. Jika sekiranya iaitu kata hubung keterangan yang hadir serentak. Kesalahan penggunaan kata tugas iaitu penggunaan kata sendi nama yang salah dalam ayat. Contoh kesalahan, kepada arah yang menunjukkan tuju atau sasaran kepada seseorang, bukannya arah. Daripada Jordan, daripada menunjukkan punca, sepatutnya dari Jordan yang menunjukkan arah permulaan tempat. Di kalangan salah kerana di menunjukkan tempat. Pembetulannya ialah dalam kalangan yang menunjukkan lingkungan yang tidak mempunyai jarak. Bagi kata hubung komplimen untuk dan demi juga salah kerana kehadiran kata hubung yang serentak. Sepatutnya pilih salah satu perkataan sama ada untuk atau demi. Berikutnya, kesalahan penggunaan kata pemberi yang tidak mematuhi rumus ialah atau merupakan yang diikuti frasa nama. Kata pemberi adalah sepatutnya diikuti frasa adjektif atau frasa sendi nama. Contoh ayat, tugasan itu adalah bukan untuk pelajar seni. Pembetulan ayat, tugasan itu bukan untuk pelajar seni. Adalah dimaklumkan salah penggunaannya sebagai permulaan ayat dan sepatutnya dengan ini dimaklumkan. Adalah merupakan yang hadir serentak dalam ayat juga salah kerana lewah penggunaan kata pemberi bagi makna yang sama. Pembetulannya sepatutnya pilih salah satu sama ada adalah atau merupakan. Kesalahan morfologi yang seterusnya ialah penggunaan kata bilangan. Kesalahan penggunaan kata bilangan bergantung kepada jenis-jenis kata bilangan yang telah dipelajari dalam aspek morfologi. Contohnya, tiga suku jam salah sebabnya ialah kata bilangan tentu tiga tidak boleh digunakan serentak dengan kata bilangan pecahan suku. Pembetulannya, tiga jam suku. Semua pelancong-pelancong salah kerana unsur jamak semua bagi kata bilangan himpunan. Pembetulannya ialah semua pelancong. Setengah guru salah kerana setengah ialah kata bilangan pecahan. Pembetulannya ialah sesetengah guru yang menunjukkan kata bilangan tak tentu, iaitu setengah-setengah. Kita beralih pula kepada kesalahan penjodoh bilangan. Sebab kesalahannya ialah penggunaan penjodoh bilangan yang salah. Contohnya, sebuah kehidupan sepatutnya satu kehidupan. Setiap orang pelajar sepatutnya setiap pelajar. Dan sebuah pendapat menjadi pendapat. Jenis kesalahan seterusnya ialah unsur lewah, iaitu unsur yang berlebihan atau unsur jamak dalam penggunaan kata sendi nama atau kata ganda atau kata majmuk. Contohnya, antara usaha-usaha menunjukkan jamak bagi antara dan kata ganda usaha-usaha. Pembetulannya ialah antara usaha. Contoh lain, pendaftaran mata pelajaran salah dan pembetulannya ialah pendaftaran mata-mata pelajaran. Sebab kesalahannya ialah penggandaan kata majmuk yang dieja terpisah bagi mata pelajaran.
perkataan kata majmuk bagi unsur yang pertama sahaja perlu digandakan. Baiklah pelajar sekalian, cikgu harap para pelajar masih dapat mengikuti pembelajaran hari ini. Kesalahan yang kelima ialah sintaksis yang meliputi kesalahan frasa, klausa dan struktur ayat yang salah binaannya. Antara jenis kesalahannya ialah kesalahan frasa bagi kata penguat atau kata sendinama. Contohnya, penggunaan kata penguat yang hadir serentak iaitu paling dan sekali atau ter dan sekali bagi frasa paling tinggi sekali atau teramat cantik sekali. Pembetulannya ialah paling tinggi atau tinggi sekali dan teramat cantik atau cantik sekali. Selain itu, terdapat kesalahan penggunaan kata sendinama yang hadir serentak dan menunjukkan maksud yang sama. Contohnya, teringat kekasih atau teringatkan kekasih yang sepatutnya teringat akan kekasih. Contoh lain, selain daripada itu, sepatutnya selain itu. Sejak daripada kecil, pembetulannya sejak kecil. Kesalahan sintaksis yang seterusnya ialah frasa hukum DM, iaitu D bermaksud diterangkan dan M menerangkan. Kesalahannya ialah frasa yang tidak mematuhi hukum DM. Contohnya, goreng keladi, sepatutnya keladi goreng. Membina lebih gelanggang, sepatutnya membina gelanggang dengan lebih banyak atau membina lebih banyak gelanggang dan dengan lain-lain perkataan, sepatutnya dengan perkataan lain. Pelajar sekalian, kesalahan sintaksis yang seterusnya ialah kata hubung berpasangan seperti bukan sahaja dengan tetapi, sama ada dengan atau. Contohnya, dalam ayat baik abang, baik kakak, penggunaan kata hubung berpasangan baik dengan baik adalah salah. Pembetulannya ialah baik dipasangkan dengan mahupun. Kata hubung pasangan sama ada dan adalah salah. Sepatutnya ialah sama ada dengan atau. Pasangan bukan sahaja dan juga salah. Pembetulannya ialah kata hubung pasangan bukan sahaja dengan malahan atau bukan sahaja dengan tetapi. Kesalahan sintaksis yang seterusnya ialah kesalahan menggunakan ayat pasif ganti nama diri pertama, kedua atau ketiga dalam ayat. Kesalahan penggunaan ganti nama diri ketiga dalam ayat pasif ialah pekerja-pekerja itu lakukan. Sepatutnya dilakukan oleh pekerja-pekerja itu. Ayah saya bangkitkan. Sepatutnya dibangkitkan oleh ayah saya. Dan mereka naiki. Sepatutnya dinaiki oleh mereka. Kesalahan penggunaan ganti nama diri pertama dalam ayat pasif ialah disepak oleh saya. Pembetulannya ialah saya sepak. Kesalahan sintaksis yang terakhir ialah ayat gantung kerana tiada subjek atau tiada predikat dalam ayat. Contohnya, daripada aktiviti pembuangan sisa toksik ini mengakibatkan pencemaran sungai. Ayat tergantung kerana dimulai dengan kata sendinama daripada dan tiada subjek. Pembetulannya ialah aktiviti pembuangan sisa toksik ini mengakibatkan pencemaran sungai. Contoh ayat yang tiada predikat ialah rancangan televisyen yang berunsur menyebabkan lalai. Pembetulannya ialah yang berunsur hiburan menyebabkan mereka lalai. Baiklah pelajar, sekarang kita akan beralih kepada jenis kesalahan tata bahasa yang keenam, iaitu penanda wacana yang berfungsi untuk menghubungkan kesinambungan dalam ayat. Contohnya, namun sebagai permulaan ayat salah
kerana namun merupakan kata hubung gabungan. Oleh itu, kata namun tidak boleh digunakan dalam awal ayat. Pembetulannya ialah namun begitu atau namun demikian. Contoh lain, oleh kerana tidak boleh berada pada awal kata. Kata oleh ialah kata sendi nama yang harus diikuti oleh kata nama sebagai penyambut. Sedangkan kerana ialah kata hubung pancangan keterangan yang berfungsi sebagai penghubung klausa yang menjadi keterangan pada klausa utama. Pembetulannya ialah oleh sebab itu atau oleh itu. Baiklah pelajar sekalian, kita telah dapat mengenal pasti ke-6 jenis kesalahan tata bahasa beserta contoh-contohnya. Cikgu harap semua pelajar telah memahami konsep kesalahan tata bahasa, jenis-jenis kesalahan tata bahasa dan contoh kesalahan tersebut dalam ayat. Cikgu yakin semua pelajar sudah dapat menguasai pelajaran hari ini. Sekarang, cikgu akan uji kefahaman pelajar tentang topik ini melalui soalan-soalan yang akan dikemukakan. Oleh itu, cikgu akan berikan paparan soalan agar pelajar dapat mengenal pasti tugasan soalan yang sering ditanya dalam peperiksaan. Sila jawab melalui paparan ini. Cikgu harap semua pelajar dapat merangka jawapan dengan merujuk catatan nota pelajaran tadi. Tugasan soalan. Soalan meminta pelajar untuk mengenal pasti kesalahan bahasa yang terdapat dalam petikan yang diberikan. Bagi setiap kesalahan, pelajar diminta untuk menjelaskan sebab kesalahan dan kemudian membuat pembetulan. Baca petikan ini dengan teliti dan kenal pasti kesalahan yang dikehendaki. Tujuan program motivasi diadakan adalah untuk menyedarkan para pelajar tentang kepentingan pengurusan masa. Kertas kerja program tersebut telah disediakan untuk Presiden Persatuan Pelajar. Program ini mendapat sambutan yang hebat daripada golongan pelajar. Masalah pengurusan masa dapat diatasi. Para pelajar dapat memanfaatkan dengan berkesan demi kecemerlangan diri. Kesimpulannya, usaha untuk mengubah sikap mereka dapat dilaksanakan meskipun mereka sibuk mengejar ilmu di era kemajuan ini. Pelajar-pelajar, sila kenal pasti 3 tugasan tersebut dan tuliskan jawapan ke dalam buku nota. 9 markah diperuntukkan untuk menjawab soalan ini. Setiap ruang yang betul diberikan 1 markah. Sila catat jawapan pelajar berdasarkan pengetahuan yang dipelajari tadi. Baiklah. Cikgu yakin pelajar-pelajar sudah dapat mengesan kesalahan bahasa, menjelaskan sebab kesalahan dan membuat pembetulan. Sekarang, jom bandingkan jawapan pelajar dengan jawapan yang akan dipaparkan. Jawapannya terdapat dalam ayat kedua, ayat kelima dan ayat keenam, iaitu pertama, kertas kerja program tersebut. Kedua, dapat memanfaatkan dengan. Ketiga, mengejar ilmu di era kemajuan ini. Kesalahan pertama, kertas kerja program. Sebab salah, kesalahan menggandakan keseluruhan kata majmuk. Perkataan pertama sahaja yang perlu digandakan. Pembetulan, kertas kerja program. Kesalahan kedua, memanfaatkan dengan berkesan. Sebab salah, kesalahan menggunakan kata kerja transitif memanfaatkan yang tidak diikuti oleh kata nama sebagai objek. Pembetulan, memanfaatkan masa dengan berkesan. Kesalahan ketiga, ilmu di era kemajuan.
Sebab salah kesalahan penggunaan kata sendinama di yang merujuk kepada tempat, bukan kepada masa dan waktu. Pembetulan, ilmu pada era kemajuan. Baiklah, cikgu pasti semua pelajar telah cuba menulis jawapan bagi 6 ruang dalam jadual analisis kesalahan tata bahasa yang dikemukakan dengan tepat. Tahniah kepada semua pelajar yang dapat menjawab dengan tepat. Pelajar cikgu memang hebat. Semoga pelajar terus berusaha untuk menguasai topik ini. Terima kasih kerana pelajar-pelajar telah berusaha untuk memberikan jawapan yang tepat. Sebagai rumusan tentang isi kandungan pelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menegaskan bahawa jika pelajar-pelajar faham konsep analisis kesalahan tata bahasa, pasti pelajar akan dapat menjawab sebarang soalan dengan yakin. Objektif pembelajaran kita tentang topik ini telah tercapai kerana para pelajar dapat menguasai ilmu morfologi dan sintaksis secara mendalam. Sebelum cikgu menamatkan sesi pembelajaran, cikgu harap pelajaran yang dikongsikan hari ini memberikan manfaat. Terimalah kata-kata mutiara daripada saya. Seseorang yang menuntut ilmu, hendaklah dia mendalami. Tanpanya, kehalusan ilmu itu akan hilang. Salam sejahtera dan semoga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.